Ada logo positif, ada logo positif. Maksud dia, kalau negatif ni, busbar dia ke sini, negatif. Okey, masuk ini jap ah. Daripada sini, sini negatif, ini ialah daripada negatif high voltage battery, dia akan straight pergi ke sini dan sini akan pergi ke inverter. Okey, sama juga ni positif. Ada positif punya logo sini. Okey, ni kabel oren positif, dia akan lalu busbar sini. Sini akan pergi ke positif inverter. Okey. So ini adalah pre-charge resistor. Okey. So kalau mana-mana SMR yang rosak, kita boleh tukar relay dia. Kalau dia rosak satu, tukar relay dia je lah. Boleh tukar apa relay dia. Tukar relay saja boleh, tak ada masalah. Tak, tak boleh cabut macam tu. Cabut dia dari belakang. Cabut daripada sini. Kaki tertinggal kat sini, tapak aja yang naik. Ya, biasa kita cabut dia relay kan. Okey. So sekarang ni tolong ambil satu screwdriver. Screwdriver lepas. Kita nak buka, nak tukar ni. Dia memang kena buka daripada bawah. Betul. Okey. So sekarang ni saya cabut. Eh, buka. Slot je dah. Ini slot itu. Ini. Ini politik kat sini kan. Ini. Satu dapat lagi. Dapat. Ah, itu. Topok. Okey. So sekarang ni, kalau saya cakap tadi, ini busbar besar ni ialah high voltage. Busbar besar ni high voltage. Busbar yang kecil-kecil ni, itu ialah low voltage, 12 volt. Okay. So sekarang ni, dia ada 3 relay. So mana saya nak tahu SMRB, mana saya nak tahu SMRG, mana saya nak tahu SMRP. Okay, kita tahu tadi SMRB, dia sambung ke positif bateri. Okay. Jadi kita tengok mana busbar positif. Busbar positif yang sini. Yang ni, yang ni. Yang ni eh. Okay. So yang ni lah, ni busbar positif lah. Relay mana yang pergi ke busbar positif ni? Ni kan yang mula-mula kan? Okay, so inilah SMRB. Okay. Bateri. Okay. Jadi SMRG, dia yang sambung ke negatif. Ground kan? Yeah. So, yang mana yang sambung ke negatif? Okay, dia ada dua. Okay. Yang ni satu. Yang ni satu. Okay, so yang ni, dia direct. Kalau yang ni, dia sambung ke pre-charge resistor. Okay. So, SMRG dengan SMRP, dia share, dia sambung ke negatif. Okay. Jadi yang mana yang sambung ke pre-charge resistor ialah SMRP. Yang mana yang tak bersambung ke pre-charge resistor ialah SMRG. So, sebab tu saya tahu ini adalah SMRB, ini adalah SMRG, ini adalah SMRP. Okay. So, yang kecil-kecil ni adalah coil dia. Ini adalah coil 12 volt. Okay. So, yang ni dia akan pergi ke high voltage ECU. So kalau voltage ECU detect interlock switch sudah cabut, dia akan cut off signal ni. So kita punya relay off. Okay, minta ambil multimeter satu. Kita nak measure coil dia, berapa resistance dia. Yang ni tak ada brand, ambil yang brand sikit. Tak biasa yang tak biasa lah. Flug. Yang ni boleh. Kerja nak tengok. So kita akan buka ke resistance lah, ohm. Okay. So kalau saya check dekat coil di sini. Okay, untuk SMRP. Sekejap lah, dia ada kaki yang bersentuh. Dia sepatutnya tak bersentuh. Tapi disebabkan oleh buka pasang, buka pasang, buka pasang. Okay, 185. 18 ohm. Sekejap ha. Aduh. Cik boleh tolong pegang ni. Ni pegang multimeter. Saya pegang dia punya ni. Saya pegang lebih kaki dia. Okey. Berapa? Kosong. Baca dia tadi. 109. 18. Okay, dia stable kat 183. So 183 ohm. Okay, so coil untuk SMRP ialah 183 ohm. Okay, so ada resistor kan. So maksud dia coil dia okay. Kalau bacaan dia ialah OL, iaitu over limit ataupun overload, maksud dia nilai resistor dia terlampau tinggi ataupun coil tu dah putus. Okay, so kalau kita tengok kat sini, contoh SMRG, coil dia OL. OL maksud dia resistance tetap tinggi, iaitu coil dia dah putus. Kita yang putuskan sebenarnya. Okey. So SMRG dia putus, dia punya SMRB dia pun putus OL. Okey. Bacaan
Precharge resistor. Okay. Precharge resistor ialah apa hal dia goyang-goyang? Ya, saya sentuh dia punya kaki bawahan ni. 31. Okey, 31 ohm. Okey. So precharge resistor lebih kurang 30 ohm. Okey, just nak bagi tahu coil SMRB lebih kurang 27, SMRG lebih kurang 27, SMRP lebih kurang 180, precharge resistor lebih kurang 30. Okey. Tapi kalau saya nak hafal, semua lebih kurang 30, SMRP lebih kurang 180. SMRP yang tertinggi. Yang tinggi. Tapi nilai SMRP pun berbeza setiap kereta. Okey. Senang cerita kalau dia keluar OL, putus dia tu. Okey. Putus kalau dia pakai ya. Putus tukar, tukar relay. Nak tukar relay dia. Kan ada kaki sini. Kaki dia jangan lupa kita tekan. Kita paksa tolak kaki dia. Kita tolak kaki dia sampai klip ni mau kita buka lah. Kita tolak kaki ni, baru kita cabut sekali. Saya tak nak demo orang dia rosak. Ada yang dah rosak. Ada yang rosak. Pasal gatal tangan siapa lah. Cik, boleh tukar cik. Pap. Tapi selalunya orang kos betul ni ke? Okey. Ikut bajet. Memang boleh buat. Boleh buat. Boleh cari. Dia punya ni boleh boleh cari. Baru baru ada. Ya? Baru ada. Nak cari baru sebiji ada, nak cari relay pun boleh. Okey. Afkat pun ada lah. Afkat bang confirm ada lah. Baru tak ada Baru susah sikit lah. Kereta bukan kereta tahun 2011 lah. Shopee murah sikit. Shopee boleh dapat lah. Okey. Shopee. Okey. So ada apa-apa soalan berkenaan dengan ni? Okey. So sekarang ni kita dah masuk yang rosak. Okey. Ni saya nak tunjukkan yang elok. Okey. Bacaan yang elok eh. Supaya masing-masing ni tak ada rasa ni lah. Tak ada rasa ragu-ragu lah. Okey. Okey. So sekarang ni saya tak payah buka pun. Saya just pada pin saja. Pada pin saja saya akan ukur. Okey, tengok balik link yang saya bagi, ada nombor dekat diagram tu. Dekat nota, bahagian nota. SMR. Dah buka tu kan? Dalam ni bukan slide. Dalam link yang saya bagi tu. Okey, ada tak nampak SMR? Google form. Tak ada. Kalau tak ada, isi je nilai apa-apa tekan next. Isi je apa-apa tekan next tu. Jangan risau. Kalau cik dah masukkan value tu, cik boleh ubah ni. Kalau cik tak tekan submit pun, cik link semula, value tu dah ada auto save lah. Tak je apa-apa tekan next. Okey, yang tu. Okey. Zoom kan dia. Okey, kaki satu ialah SMRB. Cik. Kaki satu ialah pergi ke SMRB. Kaki dua pergi ke SMRP. Kaki empat pergi ke SMRG. Dan kaki tiga pergi ke ground. Bawah tu. So yang groundnya tiga. Okay. So saya pergi ke kaki ground satu. Okay. So saya akan measure kaki satu dan tiga dulu. Iaitu SMRB. Tengok berapa value dia. 28. Lebih kurang 30. Okay. And then kaki dua tiga. Iaitu SMRG. SMRP. 183. Lebih kurang 180. Okey, and then kaki 3 dan 4 lebih kurang 30. SMRG G. Lebih kurang 30 lah, 28. So yang ni yang elok. So range dia 100 lebih. P bergantung pada model, tapi kalau Prius 180. Okay.